Terima kasih Tan yang dipertua, Tan Tantrik Pengurusi kerana memberi peluang kepada Kuban Pasu untuk turut serta dalam perbahasan pelanjawan pengajian tinggi peringkat jatuan kuasa bagi 2026 yang berjumlah 18.6 bilion ringgit. Anggaran perbelanjaan mengurus meningkat kepada 13.885 bilion 25 daripada 20 13.85 bilion kepada 14.68 bilion 20.26 iaitu peningkatan yang agak besar 830 juta. Manakala pembelanjaan -pem -pem pembangunan DE menurun daripada 4.25 bilion kepada 2025 kepada 3.92 39, bilion bagi 2026. Tetapi jika diambil kira anggaran dipindah untuk 2025 iaitu 1.3 bilion DE 2026 sebenarnya meningkat sebanyak 2.62 bilion ringgit. Perbezaan antara angka anggaran perbelanjaan pembangunan untuk 2025 iaitu 425 bilion dengan anggaran yang dipindah 2025 iaitu 1.3 bilion. Kalau tengok butiran 00400 sehingga 0509 berjumlah 2.95 bilion, satu perbezaan yang besar dan menimbulkan persoalan yang perlu diberikan jawapan ataupun pencerahan oleh Yang Berhormat Menteri. Setelah diteliti kebanyakan APTA dan tajuk-tajuk lain seperti penyelidikan fundamental, beasiswa dan latihan penyelidikan universiti, perancangan strategik ICT, menggunakan peruntukan jauh lebih rendah daripada anggaran dan tidak menggunakan ada, ada pula yang tidak menggunakan langsung. Di kalangan APTA hanya UPM dan UMK sahaja yang menggunakan anggaran pembelajaran anggaran pembelajaran sepenuhnya. Kubah Pasu ingin menyelaraikan berapa contoh IPTA ini. Politeknik, anggaran 373 juta yang digunakan hanya 1, 155 juta. Universiti Melaya, 121 juta yang digunakan hanya 109 juta saja. PBUM, Universiti, 136 kepada 38 juta. UKM, sepatutnya digunakan untuk pembangunan 262 juta tapi menggunakan hanya 107 juta saja dan banyak lagi universiti apa universiti lain yang begitu kecuali UMK yang saya sebutkan tadi. Persoalan ialah kenapakah anggaran asal dipindah? Mohon menteri untuk memberikan penjelasan tentang perkara ini. Seterusnya KPT berperanan besar dalam pembangunan modal insan negara bagi menjayakan agenda negara pembangunan dalam pelbagai aspek. Ia mencakupi menyediakan talent bakat bagi menjayakan New Industrial Master Plan 2030, National Semiconductor Strategy, National Energy Transition Roadmap, Sosaran Zero Emission menjelang 2020-2050 dan sebagainya. KPT juga berhadapan dengan pelbagai caparan dalam mengemudi pendidikan tinggi negara, antaranya keboleh pasaran graduan, sungguh pun kadar keboleh pasaran graduan agak tinggi, melebihi 90%. Tapi isu underemployment perlu diberi perhatian. Underemployment bermakna pekerjaan yang peroli tidak setara dengan kelulusan graduan iaitu pemegang ijazah sarjana muda dan pelan pentadbiran bekerja sebagai PA atau kerani. Ini kerana pekerjaan yang sesuai yang dengan kelayakan dan kemahiran tidak mencukupi. Seterusnya, graduan dalam bidang teknikal terutamanya kejuruteraan Fundamental science seperti kimia, fizik, biologi dan matematik tidak mencukupi bagi menampung keperluan industri seperti semikonduktor dan sebagainya. Isu graduan dalam bidang teknikal berkait rapat dengan pelajar-pelajar yang memilih STEM A iaitu kimia, biologi, fizik dan matematik tambahan dan STEM B, fizik, kimia, matematik tambahan atau perikanan, perekonan dan sains komputer di peringkat tingkatan 4. Cabarannya ialah yang memilih STEM A, STEM B hanyalah 20% jauh daripada sasaran 60%. Sebenarnya pelajar-pelajar inilah yang akan menjadi feeder kepada IPT. Mismatch antara subjek program yang dipelajari dari IPT berbanding dengan keperluan pasaran. Ini satu cabaran yang perlu ditangani. Di samping itu terdapat gerajuan yang jumlahnya signifikan. Tidak mendapat pekerjaan selepas lebih 6, 6 bulan memperoleh ijazah atau diploma. Cabaran seterusnya ialah terdapat disconnect antara kemahiran praktikal yang diperlukan oleh industri dengan apa yang dipelajari oleh kolej atau universiti. Masalahnya mungkin berpunca daripada banyak program di IPT masih supply driven dengan izin dengan input yang minimum daripada industri majikan atau pemajikan iaitu tidak berasaskan kepada dunia sebenar keperluan pekerjaan. Cabaran yang seterusnya ialah melaksanakan kolaborasi R&D antara akademia dan industri. Kolaborasi ini terutamanya dalam bidang teknikal adalah perkongsian strategik yang berasaskan pertukaran ilmu pengetahuan, kemahiran dan sumber-sumber antara institusi akademik dan industri bagi menghasilkan inovasi dan memacu pertumbuhan ekonomi negara. Saya sendiri ada, ada sedikit pengalaman sewaktu melaksanakan penyelidikan jadah PhD United Kingdom pada tahun 80-an. Penyelia PhD saya dan saya sendiri melaksanakan kolaborasi dengan Dunlop untuk menggunakan rubber composite bagi produk hos air di bahagian enjin kereta. Kubang Pasu ingin bertanya kepada Menteri Setakat ini berapa banyakkah kolaborasi yang direalisasikan dan apakah bidang R&D yang terbaik. Sehubungan itu, Kubang Pasu minta M M M M M Menteri memberikan penjelasan tentang cabaran-cabaran yang disebutkan sebentar tadi. Apakah strategi dan langkah tindakan yang telah diambil, sedang diambil dan akan diambil bagi mengatasi cabaran-cabaran ini. Seterusnya, last kali terakhir sekali, mengenai pencapaian pendidikan tinggi negara. Dalam laporan terkini, QS dinyatakan bahawa Malaysia tempat berada di tempat yang kedua di Asia dalam menambah baik sistem pendidikan negara ataupun Asia's second most improved higher education system. Ini satu berita yang baik kepada negara. Kemajuan ini tercapai kerana peningkatan reputasi akademik di mana 73 peratus universiti-universiti Malaysia menunjukkan kenaikan dalam ranking. 10 universiti di Malaysia menduduki tempat top 100 ataupun top top 100 persen di Asia. Universiti-universiti itu ialah Universiti Malaya nombor ranking nombor 15, UPM, UKM nombor 24, seterusnya last sekali ialah UUM menduduki tempat 65. Ini pencapaian yang mengagumkan kerana 550 institusi pendidikan tinggi di Asia terlibat dalam ranking 2026 ini. Setinggi so, tahniah dan syabas kepada KPT dan Universiti Universiti yang menunjukkan prestasi yang amat cemerlang ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik.